Sebelum kita start, apa kata, okay, Mikael, come in. Okay, apa kata kita mula dengan pray some doa. Can we do that? Boleh baca doa dulu? Okay, open up your microphone and we will baca doa dulu sekejap, together. Okay, everyone, you can open your mic. You can turn on your microphone. Okay, Kailin, I see you. Alicia, very good. Farah Fakir, jom, jom baca doa dulu. Okay, 1, 2, 3. Bismillah. Bismillah. Allahumma Okay, so before we start our lesson today, cikgu nak bagi sedikit pengenalan. Buatkan satu kelas untuk kamu semua ni, gunakan kelas dojo. Okay, so untuk bagi reward kepada yang hadir hari ni dan kepada yang dapat buat sesuatu yang bagus. So this is what we call as kelas dojo. Okay, I like to present now. Okay, so thank you for coming in early for my class today. Okay, cikgu nak tunjukkan apa tu kelas dojo cikgu cakap ni. Okay, so kelas dojo ni ini. Okay, you can see here ada kelas 2 cemerlang, right? Okay, okay. What is it? What dojo? Kelas dojo. You can see here, kelas dojo. Okay, I'm presenting. You can see it now, right? Okay, so 2 cemerlang ni. Okay, this is the... my student in kelas 2 cemerlang. Ada kartun-kartun yang macam monsters ni. It is avatar I made up all from for all of you. Cikgu buat setiap seorang ada satu monster ni. Tak apa, minggu ni cikgu bagi dulu monster ni random. Ada yang bentuk kaki empat, ada yang mata satu, ada yang rambut macam ni stylish, ada yang macam hamster, ada yang ada tanduk macam rusa ni kan. Pasal ada macam-macam ni, warna-warni. Batu ni, tengok ni, banyaknya mata dia. Sama ni, Farah. Okay, it's okay. For this week, I give it to you all randomly. Kita bagi dulu. Nanti minggu yang seterusnya, kita akan ajar kamu macam mana kita nak apa. Contohnya kamu tak suka lah, tak nak warna hijau monster kamu ni, tak nak avatar kamu ni warna hijau. Ni macam plankton je Syafiah cakap. Contohnya Syafiah tak nak lah macam plankton. So we will do it on the next lesson. Kita akan masuk ke kelas dojo ni bersama-sama. Kamu akan make up dia, nak buat dia mata dia kecil ke, nak buat mata dia besar satu ke dua ke, semua boleh. But it is for now, cikgu nak cakap ni, benda ni sebenarnya adalah untuk kita tanda kehadiran. Tanda kehadiran, sambil tu kita boleh bagi reward. Okay, contohnya, what kind of reward can I give to you? Okay, contohnya, if you attend my class today, cikgu akan kamu ni, medal. Attend class, so I give you the medal. Kalau kamu siapkan kerja cikgu yang selepas ini, cikgu akan bagi you complete the task. So kamu akan dapat reward ini. If you got the correct answer, if I ask you question, so you are going to get this thumbs up reward. And everything done here macam-macam lah. Ada yang kalau kamu kreatif, kalau kamu menyeronokkan, kamu aktif dalam kelas cikgu semasa online ni, and you give brilliant ideas, idea-idea yang menarik, cikgu akan bagi kamu reward. Kalau misalnya ada lagi sikap-sikap yang bagus, I will add for some more later. But today, since tengok sini ada dalam 10 ke 11 tu. Okay, sambar dengan ni, admit all. Ada lagi yang belum masuk. I didn't go to, okay, I like green. Oh, you like green? Okay, it's okay. Nanti kamu nak hiaskan dia, you would like to decor your monster, we're going to do it next lesson. Okay, so boleh tak cikgu nak tanda kehadiran ni? Okay, ya. Cikgu panggil nama and you just cakap kamu hadir ke tidak. Boleh? Okay, so Abang Amal ada kan? Abang Amal ada? Ada. Ada, so cikgu bagi kamu attend class reward for today. Okay, Abdul Syakir tak ada. Cikgu nampak tadi. Atau Baron Haikashi, maybe not yet. Aina Zahira, are you there? Yes. Aina Zahira, yes. So I give you the attend class reward. Okay, Ayani not yet. Alicia Hana, is it? Alisha, Noh Alisha Hana kan? Okay, so hadir kan?
cikgu bagi reward for coming in. Yes, very good. Okay, Amar Raimi, I think not yet. Amna? Hadir. Amna Hadir, very good. Arisa, Arisa Zara, Arisa Zara ke? Hadir kan? Arisa, Arisa kan? Ada Arisa Zara, yes, you are there. Okay, tak apa, tak apa. Kalau tak dapat bercakap, kamu tak tak perlu buka mikrofon kamu. Awang ada tak hari ni, Awang? Awang ada tak hari ni? Awang, maybe belum kok. Minggu lepas dia masuk. Biasanya dia okay je dia masuk. Tak apalah, Awang maybe later dia akan masuk. Okay. Aish Koyum tak ada. Basil ada tak hari ni, Basil? Macam belum juga. Okay, it's okay. Maybe you didn't get the notification yet. Okay, Farah Fakia, I see you there. Okay, good. Attend the class. Firas, tadi nampak macam Firas Zikri kan? Cikgu nampak Firas Zikri tadi. Firas Zikri, are you there? Firas Zikri? I think I saw you one of the earliest. Yes, there you are, Firas Zikri. Okay, very good. Okay, bagi kamu one award first. Hafizah Hana ada tak hari ni? Hafizah Hana? Hafizah Hana? Not yet. Okay. Kemudian Hazmi, Ian Ariana, are you there? Ian Ariana pun tak ada juga. Tapi nanti mungkin kita beritahu dengan another class. Mikael, yes, I see you. Okay. Nadine, is there Nadine Naila? Yes, you are Nadine here. Okay. Najla Izara, yes, also here. Nanti tengok tu, Najla punya macam itik je mulut dia. Najmi Khan, are you here? No. And then Khairin, Khairin ada kan? Ada, yes. Khairin selalu hadir. Thank you Khairin. Koyum ada tak hari ni? Minggu lepas dia tak dapat masuk kita punya quiz dia. Kesian dia. Koyum, okay maybe belum. Okay tak apa. Sharifah, apa ni? Cikgu lupa. Sharifah Afiqah. Sharifah Afiqah ada datang tak? Nurul Sharifah Afiqah. Mungkin juga belum lagi. Okay tak apa. Syafi Idraki. Biasa Syafi pun datang. Tak datang eh? Belum kot. Okay, so thank you. It's okay. Syafiah ada kan? Syafiah, are you there? Yes. See, I'm here. Okay, thank you. Okay, I see you. Thank you. Okay, tak apa. Tak dapat buka mic, tak apa. Cikgu tak dapat check. Shakira? Belum. Zuhair Nakiuddin? Pun belum. Okay, so all together I can see that 12 of us, is it not? Okay, one, okay, one, betul lah 12. So cikgu dah bagi 12 rewards to all of the student coming in here today. So, okay, attendance for today. Okay, tak takpelah nanti cikgu akan check dia. Cikgu ingatlah 12 tu. Amal, Abdul, tak apa, kita nak tanda absent lagi. Apa kata kita tanda terus? Abang, lupa lah nanti. Cikgu bagi hijau ni. Dah cikgu dah lupa. Attendance again. Siapa tadi ya? Aina, Alisha, Arisa. Aina, Alisha, Arisa. Okay. Lepas tu Farah, Firas, Mikael, Nadine, Najla. Farah, Firas, Mikael, Nadine, Nail, Najla. Okay. Satu, Khairin and Shafia. Khairin and Shafia. Okay, so 1, 2, 3. Yes, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, one more is, cikgu lupa siapa. Tak lupa dan terlepas. Amna, okay, I'm sorry, Amna. Okay, Amna, got it. So all together now I got 12 yang dah hadir awal ni. Kita tengok kawan yang belum hadir, dia belum menyala. So kalau kamu sudah hadir, gambar kamu berwarna, you got color on it. Okay, so today cikgu akan bagi reward if you complete the task, especially from the previous task lah. Nanti kita akan check, kita akan bagi extra mark for you. And then if you answer my question, I will give you also the reward. And kalau kamu aktif dan sebagainya, kita akan bagi reward juga. Okay, so kita tengok siapa yang akan dapat markah yang tinggi. Cikgu buat dengan murid-murid kelas lain, ada yang dapat 8 markah for the day. Satu hari dapat 8 markah. Kamu bayang? Okay, now we go to our lesson of the day. We are going to continue our lesson sebenarnya. Okay, cikgu duduk kat sini. Kalau ada yang hadir nanti kita tambah lagi mereka.
Okay, it's okay. If you cannot open your mic, it's okay. Okay, now we are going to continue our lesson with this topic, which is conductors and inductors, page 81. Okay, are you ready with your textbook? Okay, cikgu guna digital textbook je lah ya. Okay, so conductors and insulators, apa beza dia ni? Page? Okay. What is it? Page 81. Page 81. Okay. Conductors and insulators. Okay, senang je beza dia. Kalau conductors, it can flow current. So current flows. But if you cannot flow the current, so it will call as insulator. Kalau dia boleh mengalir elektrik, dia panggil conductor. Kalau misalnya tak boleh, kita panggil insulator. Dia terbalik-terbalik je. So dia kata the bulb. Okay, we go here. Di atas ni kita dah belajar dah sebelum ni. We have already seen the component. Lepas tu kita tengok yang minggu lepas kan kisah cikgu tak berjaya pasang. But finally, usaha juga, akhirnya berjaya pasang kan. So itu kita dah selesai. Kita nak tengok yang mana boleh mengalir, yang mana tak boleh mengalir. Which one is conductors and which one is insulator? So if you see here, the bulb will light up. Dia akan menyala if we switch the close because the electric current flows in a complete circuit. Sebab apa? Sebab kita tutup switch tu. Ingat lah, minggu lepas we already learn that kalau switch is closed, the current flow. Jadi bulb akan menyala. If we open the switch, then the current does not flow. Jadi bulb does not light up. Itu beza je. Okay, so what happens to the bulb? Switch is replaced. Kita nak ganti dia dengan benda lain. Okay, is there any question yet? I remember. Yes, thank you. Very good. Okay, so kita nak pergi yang aktiviti ni, muka surat 81 ni. Okay, so is given to us rubber, of course the bulb, cell and connecting wires are to connect the to complete the circuit, and then we are going to try rubber, paper clip, metal spoon, handkerchief, straw, ice cream stick, coins and glass rods. There are 8 type of material given to us, and we are going to nak buat investigation sedikit. It's okay, we do a demonstration here dan sekejap lagi, sekejap lagi tunggu je. Okay, siapa tu buka microphone? Is there anything you like to ask? Tak apa, kalau macam tu, macam tengok dekat sini dulu. Okay, kamu tengok ni, dia pasang macam ini. Kemudian dia sambungkan dengan satu metal spoon, dia test. And then, kita pun tengok dekat sini, kita akan record dia dekat sini. Either the bulb lights up or not lights up, we're going to determine either they are conductor or insulator. Boleh? Okay, so ada barang-barang dekat sini yang cikgu tak ada, especially the ice cream stick, because I have so long to go to the shop to buy ice cream, not yet. It's okay, we can replace them with another type of material yang ada dekat rumah kita. Rubber ada, paper clip pun ada, straw cikgu tak ada. Tak apa, kita akan ganti dengan barang yang lain. Glass rod ada, metal spoon of course, and then the handkerchief I got it, and a coin. Okay, so a coin ni cikgu nak ganti dia dengan key nanti. Tak apalah, nanti kita akan catat dia dekat sini. Okay, so cikgu nak buat dia demonstrasi sahaja. It's okay, sebab kita tak dapat pergi sekolah. So kita tak apalah, kita buat secara orang, kita punya eksperimen, tak apalah, asalkan kita pernah mengalaminya. Okay, so cikgu ulang balik apa yang kita dah pasang minggu lepas, which is okay, you can see here right, my camera dekat sini, nampak kan? So, yeah. This, okay, cikgu nak tanya dengan, siapa cikgu nak sebut nama? Okay, Kairin lah dulu. Okay, what do we call this one? Kairin, what do we call this one? Ni, cikgu masukkan dia ni. Dry. Dry what? Dry? Dry? Dry.
Dry cell. Very good. So dry cell. Okay, good, Kairin. Okay, bagilah jawapan betul. Good. The first mark for you. Okay, kita nak panggil pula. Okay, silap. Okay, cikgu nak panggil pula yang senang dulu. Cikgu bagi ni dulu. Okay, cikgu tak nak gunakan ni. Cikgu nak gunakan yang sudah boleh dibuka. Okay, ni panggil apa ni? Okay, Noor Alisha. Ni, dekat tangan cikgu ni. I'm sorry. Dekat tangan cikgu ni. Panggil apa ni? This one. Alisha. Menthol. Is it menthol? What do we call in science? B, B. It starts with B. Huruf B dia. Kita start dengan huruf B. Kita panggil dia dengan huruf B. Apa nama dia? B, apa? You can refer to your textbook. You can refer to your textbook. Cikgu tunjuk ni yang menthol tu itu betul, tapi kita ada panggil nama dia dalam bahasa yang betul lagi, iaitu dalam sains ni. Kita panggil apa dia? Bulb. Bulb. Alisha, is called as bulb. Boleh? Okay, next. Okay, kalau kita ada bulb, kita mesti ada ini kawan dia. Betul tak? Minggu lepas saya tunjukkan ni, dia macam ni bentuk dia kan? Bentuk dia macam ini. Okay, Mikael. Are you there, Mikael? Yeah. Mikael, are you there? Okay, Mikael, yeah. Can you tell me what is the name of this object? Apa benda ni? Kawan kepada bulb tadi ni. Dia mesti gang dengan bulb. What is this? What is this black item? What do we call it? Ada tak siapa-siapa nak bantu? Cikgu bagi kamu the mark for you kalau kamu dapat jawab. Bulb holder. Bulb holder. Who is it? Is it Farah? Yes. Yes. Okay, so bulb holder, 1 point for Farah. Okay, very good. Thank you, Farah, for helping your friends there. Okay, so two bulb and bulb holder. Ni dry hold, dry cell holder. I'm sorry. Okay, go back to the screen. Okay, ni dry cell holder, lepas tu dia ada bulb holder, and this is the connecting wire. So, cikgu tak mau pasang switch dia sebab kita nak mengurangkan bilangan komponen dia. Lagipun kita cuma nak tengok either the bulb is going to lights up or not. So, simple dia ialah kita uji dia dulu. So, the bulb lights up. You can see here, isn't it? Kalau macam cikgu cabut ni, dia tak menyala. Tapi bila cikgu pasang dia, dia akan menyala. Cikgu besarkan dia punya ni. Okay, so you can see that the bulb is lighting up. Dia menyala. Okay, itu senang je. So, kita nak testkan dia dengan alat-alat yang cikgu cakap tadi. Okay, so cikgu akan sambung dia dekat bawah ni sikit. Okay. Okay, dekat sini ya. Cikgu akan sambung dia. Okay, cikgu alih ni, dia dry cell ni, duduk tepi pun tak apa because we know that they are already in connection. Ini pun duduk kat luar sikit. Okay, so the first material that I would like to test is the paper clip. Okay, so this is iron or steel paper clip. So metal lah, this is basically a metal. Dia adalah logam, kan? So apa yang perlu kita buat ialah kita cuma clipkan another end to another end with this clip. So, what is it? The bulb lighting up or not? Menyala ke tak menyala sekarang? Menyala kan? Okay, so cikgu nak tanya. Okay, tadi dah tanya Kairin, Farah. Cikgu nak tanya, ada tak abang dekat situ? Okay, sekejap. Ada abang kan? Abang Amal ada tak? Abang Amal boleh buka mikrofon? Ryan Rees, okay, baru masuk. Welcome to the class. Okay, so abang ada tak tu abang? Ada? Okay, cikgu nak tanya. Kita nak panggil paperclip ni conductor ke insulator? Paperclip ni conductor ke insulator? Dia menyala kan? Jadi dia boleh mengalir elektrik. So kita nak panggil dia conductor or insulator.
Abang Amal, do you understand? Conductor or insulator? Insulator. No, it is conductor. Conductor sebab dia boleh menyala ni. Conductor. Okay, got it? Kalau dia boleh menyala, dia conductor. Okay, so paperclip is a conductor. Paperclip is a conductor. Okay, now. Cikgu nak pergi ke yang kedua, which is the spoon. But this is a plastic spoon. Okay, this is a plastic spoon. Okay, cikgu clipkan dia. Okay, cikgu clipkan juga di hujung lagi yang satu lagi. Okay, dekat sini. So, what happened to the bulb? Does it light up? Yes or no? No. No, it does not light up. It does not light up. Okay, cikgu nak panggil Nadine. Nadine ada tak? Lama tak ada dengar suara Nadine. Nadine, are you there? Yeah. Okay, Nadine. Okay, so the spoon, the plastic spoon ni, is it a conductor or insulator? Insulator. Very good. Insulator. So I give Nadine a mark. Thank you. Nadine got 1+ for correct answer. Okay, next. Okay, so kita dah ada ni. What about if I change this plastic spoon to a metal spoon? Okay, so cikgu ada dua jenis spoon. Cikgu nak tukar ni. Okay. Atau kita belum lagi pasang. But what do you think? Is it going to light up or not? Nak menyala ke tak menyala nanti ni? Menyala. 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 Okay, sama. Okay, kita tengok dia sama-sama. Cikgu zoomkan dia sekejap. Okay, so turun sikit. Okay, kita sambung dia dekat ujung ni. There you go. Light up or night light up? Light up. Okay, so we called it as a... Okay, siapa nak jawab ni? Firas lah, Firas. Firas. Conductor or insulator? This one, the spoon, the metal spoon. Conductor or insulator? Conductor. Conductor, very good. Senang je kan nak faham dia? Perbezaan dia ialah antara dia boleh mengalir atau tidak boleh saja. So Firas, thumbs up here given to you. Okay, cikgu nak buat cepat sikit. Okay, cikgu nak semua jawab bersama-sama lah. Sebab cikgu ada satu lagi surprise cikgu nak tunjuk dengan kamu. Okay, so this is a scissor. Okay, scissor got different. Tak nak dulu, boleh tak cikgu skip dulu scissor? Cikgu nak buat balloon dulu, kebetulan dia dah jatuh ni. Okay, cikgu nak tengok the balloon. Okay, balloon, it is made up of rubber. Dia dibuat daripada getah. Kan, getah yang buat dia ni. So, kalau kita clipkan dia dengan another end, so it does not light up, kan? Dia tidak boleh mengalir pun. Tak ada apa-apa yang berlaku pun pada bab ini. So this is, okay class, can you tell me, is it conductor or insulator? Insulator. Okay, very good. Okay, apa kata cikgu bagilah semua yang jawab tu, cikgu bagi semua markah. Okay, 2 marks for all of you got. Semua dapat markah tambahan. Okay, let's go to another object, which is the plastic ruler. I think you have it. You have the same kind plastic ruler like what I have here, like mine. Okay, plastic ruler ni, so kita sama juga sambung dia sekali lagi. And then kita clip to another end. Okay, so conductor or insulator class? Conductor or insulator? Insulator. Okay, sekali lagi bagi markah untuk semua. Okay, cikgu nak insulator. Okay, yes, betul tu, insulator. Betul. Okay, sekarang cikgu nak pergi kepada, tadi cikgu cakap cikgu tak ada ice cream stick, kan? Okay, so cikgu pakai sate stick ni ataupun kita panggil dia sebagai skewer, lidi sate. Cikgu tak ada ice cream stick. Cikgu lama dah tak beli ice cream. So sekarang ni cikgu tengok ada kat sini ada skewer ni, sate punya, sate stick ni. Okay, kita try dia. Sama saja dia punya bahan dia.
Okay, so kita pun try clipkan dia this end and to another one. Okay, this is what? Conductor or insulator? Insulator. Very good. Okay, next is tadi cikgu tengok ada juga satu bahan nama dia handkerchief. Okay, so handkerchief ni dia buat daripada kain. This is cotton. Tengok kotor dah tu, dah buat lap macam-macam. Macam mana kita nak uji dia? Sama juga kita boleh gulungkan dia pun boleh ataupun kita lipat dia macam tu biasa. Kita clipkan dia. Okay, who is it? Okay. So, is it going to line up? I think no. So, this is what? Insulator. Okay, good. Okay, what about your eraser, your rubber eraser here? Okay, so, cikgu clip. What is it? Kita ramalkan dia, kita ramalkan dia. Kita predict, is it going to be insulator or conductor? So, apa yang berlaku? Insulator or conductor? Insulator. One more. And then here, okay, sorry, the screen. Insulator. Ni apa ni? Kamu panggil apa ni? Ada tadi dalam buku kita tadi, dia cakap apa? Apa nama dia ni? Ini ialah? Yes, glass rod. Yes, glass rod. Okay, so glass rod, kita klipkan dia. Okay, so glass rod ni dia adalah, what is it? Conductor or insulator? Insulator. Okay. So next, the last one for this round. No, not the last one yet. Okay, cikgu nak buat kat sini kunci. Cikgu tak ada duit shilling, so cikgu pakai kunci. Key. So this key, it is conductor or insulator? Conductor. Very good. Okay, so yes. Very good. Okay, cikgu nak tunjukkan kamu satu benda. Okay, ini kamu tahu apa dia ni? Kamu ada kan? Bukan bekas dalam ni. Okay. Cikgu rasa ramai murid-murid yang pernah pakai benda ni, which is you put it inside your mechanical. Yes, mechanical pencil. So this is what we call as tekan. Jadi ini kita panggil dia sebagai pencil lid. Pencil lid. Dia ada benda yang berwarna hitam ni. Saya rasa ramai orang yang ada ni. Tapi cikgu nak tanya ni dengan kelas 2C. Kamu rasa benda hitam ni yang kita buat dia menulis ni, is it kalau kita pasang ni, the bulb will light up or not? Nyala ke tak nyala? Yes or no? Kalau cikgu pasang ni, dia menyala ke tak menyala agak-agaknya? Okay, must be careful because it is, oh tengok tu dia fragile. Dia memang cepat patah. Okay, ha. Ha, siapa nak tolong beritahu cikgu, adakah, okay, slowly, adakah ini akan menyebabkan ini menyala atau tidak? Yes or no? No. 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 Yes, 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 yes. No. Okay, very good lah. Ada yang cakap yes, ada yang cakap no, ada yang cakap yes, ada yang cakap no. Okay, saya guna cakap dengan kamu lah. Kamu tengok sendiri. Nah, what happened? Oh, tengok dia cepat patah. Cikgu ambil yang baru lah sebab yang tadi tu patah. Sebab tak payah yang baru. Okay, semula cikgu tunjukkan semula. Kamu tengok betul-betul. What happened? The bulb light up or not? Light up. So light up. It is yes, light conductor up. Or insulator? Conductor or insulator? Conductor. Dia cepat. Dia cepat patah ni kan, kamu pun tahu. Saya rasa kamu biasa guna bila kamu nak masukkan dia tu, nanti dia terpatah. Dia boleh patah sebab dia memang kecil dan dia memang thin, very thin. So actually this is a electric
conductor, dia boleh mengalir elektrik. So rupa-rupanya apa yang kamu masukkan dalam kamu punya pencil box tu adalah elektrik conductor juga. Okay, kita nak pergi yang one more, which is the scissor. Okay, cikgu punya scissor ni, we got it here, handle dia kan? Tapi dekat sini, this is the bahagian wedge dia. Kita panggil yang bahagian wedge ni, dia bahagian yang tajam ni yang kita guna untuk menggunting dia. Di sini kita pegang dia. Okay, so if I connect the part of this scissor in this circuit, kita nak tengok. Okay, kalau cikgu sambung dekat sini, dia light up. Betul tak? Light up. Yes, very light good. Light up. Okay, apa jadi kalau cikgu sambungkan dia ni dekat dia punya tempat pemegang ni, which is the handle? What happened here? Nyala ke tak nyala? It does not light up. Apa punca dia? What happened? Kenapa pula tak menyala? Tadi sini menyala. Sini tak menyala pula. Kenapa pula macam ni? Can anyone tell me? Because plastic. Okay, the handle is made up of plastic. Very good. Siapa yang jawab tu? Me, I'm Farah. Farah, okay, very good Farah. Okay, I give you this special reward, give idea reward. Okay, sebab kamu bagi idea tu. Okay, good, understand that? Okay, so itu ialah benda-benda yang kamu boleh jumpa di rumah, di ataupun di kelas. Kalau kita buat eksperimen ni di kelas ke, di bilik sains ke, cikgu rasa itu tidak ada masalah. I think you know that metal dia akan jadi conductor. Tapi kita nak tengok betul ke metal akan jadi conductor. Okay, so cikgu ada satu papan khas untuk menguji dia. Okay, so cikgu nak sambungkan ini, dia macam detector ni. Detector ni, dia special detector. And I bring back this board. Okay, cikgu tunjukkan board ni. Cikgu dapatkan daripada bilik sains. Sebenarnya di bilik sains tu ada yang besar, ada yang kecil. So cikgu bawa balik yang kecil dulu. Okay, cikgu nak tunjukkan dekat kamu dekat sini, dekat dalam satu papan ni ada yang metal dan ada yang non-metal. Okay, so you can see here ada yang aluminium, copper, copper tu apa? Cuprum, zinc, brass. Brass ni tembaga, iron, besi, lead, aluminium atau aluminium. Okay, bukan aluminium, plumber macam tu. Lead, carbon, tin, cloth, wood, kayu. Cloth tu kain, paper, kertas, glass, plastik, PVC ni yang pipe kita punya, yang kita gunakan untuk buat pipe tu, rubber, getah, tengok ni, and the skin, ataupun kalau kita macam kita gunakan untuk buat bag ke dan sebagainya. So kita nak sambung ni sekejap, cikgu sambung ni kepada dia punya dan circuit kita ni, detector ni. Okay, so cikgu sambung dia macam biasa je, kita cuma clip dia saja. Okay, kemudian this one to another side. Okay, kita cuma perlu sentuhkan dia saja. Macam sekarang cikgu sentuhkan, jadi bila dia sentuh, elektrik boleh mengalir. Jadi kita nak tengok of the following ni, ada yang dekat atas board ni, adakah dia boleh betul-betul menyala. So brass, kita start dengan yang sebelah sini dulu. So brass, nampak tak mentol tu? Okay, cikgu nak besarkan. Yes, it lights up. Okay, cikgu nak adjust dia biar betul-betul masuk ke dalam kita punya kamera ni. Okay, so the brass lights. Sorry, kenapa ni tak nak menyala? Dia punya sambungan ni, detector dia. Okay, so lights up. Brass lights up. Okay. Lights up. Number two is tin. Lights up. Number three is glass.
Not light. Not light. Okay. Yeah? What about here? What about here? No. Light up. Zinc. Light up. Carbon. Okay, carbon ni payah sikit sebab dia macam bentuk silinder macam ni. Okay, sekejap cikgu cuba stabil. Okay, cikgu cuba stabilkan dia. There you go. Light up. Ini paling senang. Paper, what happened? Is it going to light up? No. Paper memang. What about rubber? What about rubber? Light up. Okay, sekejap. Copper. Lights up. Does not light up. The PVC. Light doesn't up. Okay. Aluminium. Light up. Okay. This one. Iron. I think also light up. Okay. But yang cikgu punya board ni ada logo. Okay, so kalau kamu tengok dekat situ ada yang sebenarnya boleh menyala dan tidak boleh menyala. Ini yang ada yang tidak dapat kita jumpa di dalam rumah kita. Okay, so I think you can get it. Kalau kita panggil dia conductor or insulator tu berdasarkan lampu tu menyala ataupun tidak. Okay, senang je kan? Okay, apa kata dah siap untuk itu. Okay, thank you semua. Cikgu akan tambah lagi nanti markah semua yang hadir hari ini ni sebab semua ramai-ramai menjawab. Apa kata tambahlah terus bagi semua correct answer. 1, 2, 3 times. Bagi 3 terus. Semua 8 markah, 7 markah, 9 markah dah. Kita tengok okay, siapa lagi yang akan dapat banyak lagi markah selepas ini. Okay, so kita siap yang ini ni. Kita siap yang kita tunjuk dengan ini. Sekarang kita nak pergi tengok kita punya buku latihan. Boleh? Boleh? Kita buat yang kita punya buku latihan sekejap. Buku aktiviti, sorry. Buku aktiviti kita. Okay, so cikgu nak guna buku aktiviti di muka surat. Kita nak start jawab muka surat ni dulu. Yang sebelum-sebelum ni kita akan skip sekejap. Kita sambung another time. Cikgu nak jawab di muka surat yang ada kaitan dengan tajuk kita hari ini, which is 51. Nak jawab 51. 51. Page 51. Okay, boleh. Get ready with your book. Okay, sorry. Okay, cikgu stop sini. Cikgu rasa stop lah. Sebab kita dah selesai untuk buat eksperimen tu tadi, kita buat stop dulu. Okay, done. Okay, lepas ni kalau kita sempat masa, kita bersedia untuk jawab quizzes. Yang macam sebelum ni juga, jawab quizzes. Senang je jawab quizzes kan? Kita buat dulu beberapa page ni, lepas tu kita akan siapkan quizzes bersama-sama. Okay, so are you ready? Ready. Okay, ini yang kita belajar tadi. Muka surat yang sebelum ni kita ada, akan jawab nanti the next class. Okay, so I did identifying conductors and insulators. Okay, now. Okay, here go my pen. Okay, cuba besarkan lagi dia. Okay, so dia ada bagi macam kita punya bahan tadi juga. Conductors and insulators.
Okay, ada bulb, ada bulb holder, connecting wire, a dry cell holder and dry cell. Ini untuk kita buat dia punya circuit. Lepas tu apa yang Dan Nick uji dia? Ada empat dia bagi kat sini. Satu, dua, tiga, empat. Paper cup, nail, plastic container and paper clip. So dia pun suruh kita bina litar macam tadi. Lepas tu kita pun connect them. Okay, so apa yang perlu dibuat kat sini ialah we have to use two color pencil, which is the red and the blue one. So if the bulb lights are, we color the bulb only, the bulb only with red. But if it's not light up, we are going to color blue. Nak color mentol tu saja, iaitu bulb tu saja. Faham? Okay, cikgu besarkan dekat sini. Okay, ada A, B, C, D. Kita nak buat A, B, senang je ni. Boleh buat pun memang senang. Okay, cikgu nak pakai highlighter lah untuk warnakan dia ni. Okay, cikgu nak pakai highlighter, cikgu nak warnakan A dulu. Okay, so A, this is a paper cup. So paper cup is conductor or insulator? Paper cup is insulator. So what color? Blue or red? Blue. So color the bulb with blue color. Okay, so color the bulb only. The bulb only. Color dengan kemas. Cikgu tunjuk besar sikit ni. The bulb will be blue color. Sebab dia tak boleh mengalir elektrik. Cannot flow the electricity. Okay, what about B? This is a nail. So nail is conductor or insulator? Conductor. So what color should we use here? Blue or red? Red. Okay, sebab dia menyala. So it is lighting up. Okay, going down C. Okay, ni ialah apa ni? Bekas container yang kita boleh isikan dengan aquarium. Dengan ikan ke? Buat jadi aquarium. Yes. Okay, so what is it? Insulator. So what is the color? Blue. Very good. Okay, so also blue here. And the next one, the last is the paper clip. Just now I have already shown you. It is a conductor. So what color? What is the color here? Senang dah. This page is very easy. Okay, so senang. Okay, biru ada, merah ada. A, B, C, D. Okay, dua biru, dua merah. Okay, 52. Page 52. Okay. Page 52. Okay, dekat sini underline the correct answer. Okay, cikgu. Kalau kamu tak ada pembaris, it's okay. It's okay kalau tak ada pembaris. Tapi kalau ada, boleh pakai. Kalau rasakan, kita boleh gariskan dengan kemas. Garis, ha? Bukan kamu strike dia. Okay, kita baca. An electrical conductor is an object that allows or not allows. Membenarkan ke tidak membenarkan? Sebab tu dia boleh menyala. Okay, cikgu nak pakai yang tebal sikit lah. Cikgu nak pakai yang lebih tebal sikit. Cikgu pakai yang ni. Okay. Allows the current, electric current to flow through. Okay, next B. What about insulator? Insulator is an object that allow or does not allow? Does not allow electric current to flow through it. Okay, C. Okay, Kevin has replaced the switch with a key. Tadi ganti kunci macam cikgu buat. So the bulb lights up. Nyala lampu tu. Apa mentol bulb tu nyala. Why? Because the key is conductor. Very good. Senang je. This is a conductor. Okay, Coogan replace now with a piece of thread. Apa thread? Benang. Benang. A conductor or insulator? Insulator. Thank you. Okay, so kita pun nak pergi kepada yang bawah tadi. Sama macam yang cikgu tulis tadi, cikgu ada uji dan tunjuk kepada kamu. The scissors. Sebab tu ada perbezaan dia. Ada dekat handle dengan dia punya wedge dekat sini. So cikgu nak tukar dia color. Nak pakai yang halus sikit. Okay, so here on the handle, insulator or conductor? The handle? Handle tu, conductor or insulator? Insulator. Okay, cikgu besarkan sikit.
Insulator. Oh, tengok silap, sorry. Okay, insulator. And what about the wedge over here? Dia punya depan. Conductor. Senang. Okay, conductor. Ah, silap C tu dia jadi, dia tukar jadi bentuk bulat. Automatic auto shape dia cakap. Insulator and conductor. Okay, I think yes. Okay, cikgu rasa yang ini ni dia agak panjang sikit. Cikgu akan buat dia another time minggu depan. Okay, so kita akan ada beberapa muka surat lagi. Kalau tak silap cikgu dalam 4 ke 6 ke macam tu lah. Macam tu, 6 kot. Okay, so ini kita akan sambung minggu depan. Kita akan buat dia. So now for the end of this class, cikgu nak buat kuis lah. Tadi kita dah buat latihan tu, cikgu rasa cukup lah untuk 2 muka surat tu. Yang 3 pun saya tengok murid-murid memang dah faham dah. Okay, so macam mana nak join quiz? Ingat lagi tak? Okay, so saya rasa dah ada pengalaman dah minggu lepas. Kecuali kalau yang belum biasa join, okay, kamu boleh cakap dengan cikgu kalau kamu tak dapat join. So cikgu akan bagi dia punya link ni sekarang. Okay, sekejap lah, tunggu. Okay, cikgu check dia punya setting sekejap. Okay, no. Okay, redemption question. Okay. Cikgu akan bagi link dia di situ. Di ruangan chat. Okay, link. Okay, kalau kamu tak dapat join, kamu beritahu lah dengan tangguh. Tu dekat situ. Ada dekat ruangan chat tu, kamu boleh tekan dia saja. And then bila dah masuk, kamu pun masukkan kamu punya nama. Key in your name. Okay, boleh tekan. Cikgu tunggu ni. The first person, Farah Fakihah dah join. Arisa Zara, Wilman. Lagi, Nadine Naila. Amar Raimi hadir hari ni. Okay, cikgu tambah terus dekat sini. Attendance, Amar Raimi. Okay, sementara tu cikgu check attendance kejap lah. Ada 18 ni, jadi maksudnya ada 15 lah. Ashad Zabs. Ryan Riz, minta maaf, Ryan Riz tu cikgu nak tahu siapa nama sebenar. Tak silap cikgu. Boleh cikgu tahu Ryan Riz? Awang, okay, Awang Hadi. Okay, cikgu dah agak dah mesti Awang Hadi. So mana Awang? So kita tanda kehadiran untuk Awang. Okay, save your attendance. Cikgu bagi kamu hadir ke kelas sama dengan Amar Raimi tadi, sorry, Amar Raimi. Okay, cikgu bagi markah untuk kehadiran. Okay, so sekarang dah berapa orang? 12 dah. Kalau boleh, biar semua dapat masuk. Cikgu tengok kat sini, kalau tak silap ada 15 lah, 15 person coming in into my class. Tolak cikgu. So I can't get inside to the quiz. Okay, if you cannot get into the quiz, okay, kamu pergi dekat Google. Okay, siapa yang tak dapat tu? Okay, kalau kamu tak dapat, kamu tengok cikgu punya step ni ya. Macam mana? Okay, so kalau siapa yang tak dapat tu, sekarang dah 12. Okay, kalau kamu tak dapat, kamu typekan ni joinmyquiz.com dekat Google, dekat sini. Boleh Mikael? Dekat Google tu, okay, cikgu aja. J-O-I-N myquiz.com. Macam ni. Okay. Dia dapat Mikael, cuba respond dengan cikgu, cikgu nak tahu. I'm in the quiz, yes you already are in the quiz. Kalau yang dah ni, kamu tunggu je, kita akan mula serentak tau. Siapa yang belum dapat tu, beritahu. Okay, kalau kamu dah join my quiz tu, dia akan keluar macam ni. Macam tadi cikgu, ni tadi yang mula-mula dia macam ni kan, Google. Lepas tu kamu type joinmyquiz.com. Kamu enter dia, dia akan terus pergi dekat sini. Okay, Hani. Okay, dia kata enter or join, enter a join code. Apa? 708-268. 708-268.
Lepas tu kamu tekan join. Jadi dia akan cakap join a game. Dia akan join a game lah. Okay, so join a game. Cikgu pun akan join jugalah nak tengok. Okay, so dia kata start. Cikgu kamu masuk saja, start saja. Nanti cikgu akan tekan start dia. Dekat sini, cikgu dah join kat sini. Ada 13 players already are inside the waiting room. Dah tunggu dah ni. Harap-harap kamu tunggu. Awang ada kan? Okay, dah masuk. Nazila Izara, okay. Mikael, dapat tak tu? Siapa lagi yang belum dapat, bagi tahu. Cikgu nak mula dalam masa 2 minit lagi. Sekarang dah 12.24 dah. Dah nak habis dah masa. Kita nak start tu. Okay, Firas. Dapat tak Firas? Dapat. Dapat. Okay, good. Siapa lagi? Nadine. Okay, Putri. Okay, I think almost all of you sudah berada di dalam tu. Okay, good. Kita tunggu Mikael lah. 15. Harap-harap Mikael dapat. Dapat tak Mikael? Kalau tak dapat, beritahu cikgu. Abang ada tak ya. Abang Amal? Ada dah. Okay, Abang Amal dapat. Okay, very good Abang. Okay. Okay. Saya rasa minggu lepas ada yang tanya cikgu berapa kad yang ada tu kan? Boleh ke Mikael, are you there? Cikgu nak start dah ni, 12.25 dah ni. Sekejap, saya tak dapat masuk sebab saya guna telefon tapi saya ada family link. Oh, okay. So, cikgu reshare balik link lah sekali lagi, boleh? Dekat ruangan chat. Boleh. Dekat ruangan chat. Kamu klik je. Saya rasa boleh tu, minggu lepas kamu okay je. Minggu lepas tu saya guna telefon mak saya. Oh, kali ni tukar telefon ke? Saya guna telefon saya sendiri. Oh, okay. So, bolehlah tu. Kamu nak, kalau kamu nak suruh saya share link tu dekat mana? Kalau kena share dekat mana? Tapi cikgu dah masuk dekat ruangan chat tu lah, dekat chat room tu. Okay, kita tunggu Mikael. Dah harap-harap dia masuk. Naidin, 1, 2, 3. Okay, so dalam 15 lah sepatutnya. Betul lah, seorang lagi. Okay. One more person, kita tunggu jap. Harap ni disempat. Okay. Get ready. Awang ada kan? Awang jangan terkeluar hari ni ya. Jawab betul-betul lah. Senang je soalan dia cikgu bagi hari ni. Cikgu bagi soalan yang senang-senang je. Tapi nak dapat markah skor yang bagus, kena pastikan jawab dengan cepat dan tepat. Fast and correct answers. Okay. Tiga minit lagi. Okay. Cepat. Boleh dah ke Mikael? Cikgu. Hafizah Hana dapat tak? Saya terkeluar. Terkeluar dari? Dari ada quiz. Ada tak Hafizah Hana? Kamu masuk, tak apa, kamu masuk sekali lagi. Kamu tulis nama yang baru. Kamu tulis Hafizah Hana je cukup. Nanti cikgu akan buang Hafizah Hana yang lama tu tadi. Yang tadi yang dah terkeluar tu. Tak apa. Kamu masuk je ya sekali lagi. Kamu tekan je sekali lagi dan masuk dia. Kamu tulis nama yang baru sekali lagi. Jangan tulis nama yang sama dengan yang pertama tadi. Okey lah cikgu, start lah ya sebab ada 2 minit lagi ni. Sebab nanti kita nak nak ending class. Harap-harap Mikael boleh masuk, kalau lambat pun tak apa. Okey. So we start lah. Ready? Hafizah Hana dah masuk dah yang baru. Hafizah Hana. Tekan link dekat chat tadi, lepas tu
Ready. Okay, very good. Nanti kita start lah ya. Nanti sebab dah ada 2 minit lagi ni. Tak apa, kalau macam tu cikgu akan masukkan juga quiz ni nanti. Kalau itu cikgu masukkan ke Google Classroom juga. Kamu cari dekat cikgu punya subjek science, ha? Okay, now we are going to start. Okay, so all together got 13 lah. Tolak cikgu satu. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay, apa kata cikgu pun nak tengok jawab dia, soalan dia. Okay. Dapat power up. Okay, nah, kita tengok sekejap lah skor murid. Okay, tengok. Oh, nampaknya awangku Ryan very good dengan Firazki. Nadi Naila pun ada makan yang betul dan salah. Oh, salah pula. Okay. Okay. Alisa Zara dah potong balik. Nadi Naila pun cuba untuk naik nombor 1. Yes, Nadi Syafiah pun nampak agak tinggi juga. Firaziki kira. Oh, semua betul setakat ni. Firaziki dari G. Okay. No Farah Fakiha, come on. Okay, Aina Zahira, come on. Ada lagi tu soalan boleh jawab. 10 je. Okay, kita sini ada salah satu. Nurul Syafiah, very good, doing right. Tengok ni ada bug baru jawab betul. Maksudnya mungkin akan dapat power up nanti. Almost there, Nadi Naila dah siap dah nampaknya. Arisa pun dah siap. Nurul Syafiah dah potong. Very nice, okay. Well done. Okay, awang ku naik balik. Itu dia. No Aisyah, nak Aisyah Hana pun dah naik dah tu. Okay, awang ku siap. Okay, para pakihan dan Koyung pun almost done. Okay, Khairino Afiyah almost done juga. Okay, tinggal 3 orang lagi. Belum, sorry lagi. No Aisha pun nak. Okay. Oh, Amal pun naik juga. Bagus. Najla Izara lagi. Yes. Kita tunggu Najla dengan Abang dengan Khairi. Okay. Nak siap dah tu. Dah naik lagi. Okay. Nur Hafizah Hana macam mana ni? Hafizah Hana macam mana kamu? Dah masuk ke belum? Okay, if you have done, you wait for the leaderboard. Kita tunggu markah yang akhir. Kita tengok siapa dapat top 3 for this round. Mikael, cepat-cepat cikgu tunggu ni. Dah, cikgu tunggu Mikael. Mikael, cikgu tunggu kamu jawab. Cepat-cepat. Okay. Okay, good. Baiklah. Hafizah Hana ni mungkin dia terkeluar kot line dia tadi. So, tak apalah, kita tengok yang 15 ni je lah. Ahmad Koyun masuk kali kedua ke?
Kalau siapa yang sempat masuk, kamu masuk je. Tapi cikgu akan end sebab sekarang dah lebih dah masa cikgu ni. Apa kata cikgu tu tengok pergi jawapan dia. Cikgu jawab 3 soalan je. Cikgu buang lah. Okay. Cikgu tengok cikgu punya soalan lah. We should not touch switch with wet hands because the water is electric conductor. Okay. Tak apa. Which one can replace the spoon to light up the bulb? Kalau spoon menyala tapi spoon ni tak menyala, kita nak ganti dengan scissors. Oh, naik dah cikgu punya. Okay. The grey rectangle yang warna kelabu ni, dia boleh menyalakan elektrik sebab nanti menyala. So, is it conduct or conciliate or insulate? So, jawapan dia, conduct. Okay, cikgu jawab satu lagi soalan lah. Okay, the screwdriver has rubber handle because macam gunting juga. Ada interesting? Is it cheap? Is it easy to handle? This is actually to avoid electric shock. Okay. Not now. Okay, choose one correct insulator yang tak boleh mengalir elektrik. Spoon, paper clip, screw or the ruler. Anilah. Okay, senang je. Insulator kan? Okay, ada dapat power up lagi sekali. Kita tengok dia bagi apa. Double jaw padai. Okay, kita guna. Disable, I'm sorry. Okay. Pakai? Activate. Ada tak yang activate? Ada tak yang sempat activate tadi? Aim for double price. Okay, which of the following supplies energy? Switch ke, wire ke, cell ke, or the bulb? This is the supply of energy. Cikgu potong. Why does the bulb light up? Kenapakah dia boleh menyala? Because the metal nail conducts electricity. Okay. Okay, belum lagi tamat. Kita tunggu lagi. Okay, tak apa cikgu buanglah nama cikgu sebab mana hati cikgu ni jawab juga. Okay, so cikgu buang. Okay, so tunggu Mamat Firaz Zikri another time. Kali kedua dia jawab ni. Ha, nak tunggu ke tak nak? Cepat sikit cikgu bagi masa 1 minit. 1 minit lagi jawab. Cepat-cepat. Mamat Firaz Zikri jawab 2 kali. Okay. Kita tengok, kita ambil yang the first tu tadi ya. Kita tengok yang bukan the first, the top. Tengok-tengok yang markah yang paling tinggi je lah. Okay, so cepat-cepat Firaz Zikri, 1 minit lagi. Cikgu dah lebih ni, masa dah tamat dah ni. Okay. Okay. Done. Okay, so I end this. Okay, congratulations. Okay, tadi yang third tadi kita buang satu kita buang satu tu. So the third place should be Ahmad Koyum. Ataupun Ahmad Koyum pun jawab 2 kali kan. It's okay. So you see there, ada yang jawab betul semua, ada yang salah. Kenapa jadi ni tak jawab ke? Tak jawab lah ni. So kamu tertinggal. It's okay. Next time we'll do it another round of that activity. Okay, congratulations for those who got top marks and also for this one class dojo yang dapat high score. Macam Farah dapat 9 marks, ada yang dapat 8, 7 dan ramai lagi. Okay, so next time kita juga akan ajar dia macam mana nak gunakan class dojo ni, apa yang kamu boleh buat. Especially when you have rewards. Okay, so now thank you semua yang hadir. Cikgu ucapkan terima kasih banyak-banyak because you attend my class today. Okay, cikgu harap cikgu harap semua dalam keadaan sihat selalu. So sekarang sudah 12:38. Lepas ni jangan lupa untuk solat Zuhur.
Jangan lupa untuk bantu ibu bapa kamu sembahyang. Bantu ibu bapa kamu make lunch, prepare lunch, meal and all. Bantu rumah kamu dan sebagainya di rumah. Okay, anything you would like to ask me? Cikgu tengok sikit. Well done, Mikael. Saya rasa Mikael tak ada masalah. Anything to ask me before we end our class today? Ada tak? Nadine? What is it? Okeylah, tak apalah kalau macam tu cik tak dengar. Kamu boleh message dengan cikgu dekat Google Classroom tu pun kamu boleh message, typekan apa-apa soalan kamu kalau kamu rasa ada nak tanya something dengan cikgu. So today we have learned about the conductor and insulator and have done a little bit of experiment tadi. Cikgu harap kamu boleh faham. Later, I will give you the Amali project. It is going to be a grand project. Cikgu nak tengok superhero murid-murid sekalian. Apa yang kamu boleh tunjukkan dengan cikgu. Okay, itu saja boleh ya? Okay, itu sajalah kelas kita. So, thank you class. Thank you to Dua Cemerlang. Thank you. Goodbye. Thank you. Goodbye.